Bayangkan abang ni baru balik daripada Thailand untuk kerja, terus ajak saya datang rumah dia untuk tukar skrin dia. Hello guys, untuk video kali ni saya dapat job tukar LCD S22 Ultra dekat Ceras. Untuk job kali ni customer ni pilih skrin original. Abang ni cakap handphone dia terjatuh waktu kerja kat Thailand hari tu. Mula-mula blank dekat kamera je, lepas tu lama-lama keluar pula satu line. Dia dah tak tahan dah. Dia ada juga survey dekat area Ceras, tapi kebanyakan kedai semua suruh tinggal handphone. Dia kalau boleh dia tak nak tinggal handphone. Yelah, banyak data-data kerja dekat dalam handphone. Dengan zaman sekarang ni, isi minyak pun pakai handphone. Tu yang kalau boleh dia cari yang boleh terus datang tempat dia, tukar depan-depan. Lagipun stok skrin yang sampai ni skrin genuine tau. Dia sampai skrin saja. So korang tak perlu nak tukar body sekali. So korang kalau ada yang handphone problem nak repair secara face to face terus dekat tempat korang atau datang kedai pun boleh. Korang PM je kita. Kita set appointment.